right list all the step related to the development list of step ni adalah keyword dia iaitu uh, no sorry bukan development system related list all step related to the development of system development of system hmm semua step yang uh, yang berkait dalam development of system. Development of uh, system ni dekat mana berlaku? Dekat mana? Hello, kelas? Mohan hantar game ada. Okay. Uh, dekat mana berlaku? list all the step related to the development of the system dia macam documentation kan hmm. development ni dia berlaku dekat implementation kan so tapi dia menyenaraikan semua step related to the development of system kalau dekat saya punya ni dia tulis a design a solution insert the comment insert comment uh, kalau ya, kita skip kepada ni insert comment comment ni adalah implementation uh, apa ni, sorry uh, documentation so yang salah yang ni pun salah yang ni saya confuse sikit ni list all the step related to the development of system Uh, senaraikan semua step yang terlibat dalam development of system nampak gaya dia adalah design solution kenapa dalam design solution kita ada algoritma, betul tak so yang ni adalah algo algoritm iaitu uh, menyenaraikan step by step eh algoritma awak tahulah dia ada pseudocode dan juga flowchart dan memang uh, dalam algoritma ni dia akan senaraikan step by step yang perlu anda uh, buat buah hati ada persoalan ingin tanya Hello Okay thank you Based on the algorithm below Okay bawah ni adalah algorithm Identify the input process and output Please consider the value x is 21 So x ini adalah 21 So dia masukkan sini adalah 21 So kalau kita baca di sini if x uh, if x equal to 21 true or false. Di sini uh, x ini adalah 21. So true or false. True kan? So kalau true dia akan pergi sini. So dia akan keluar output dia yes you are lucky guys. Lepas tu dia akan tambahkan x tu 21 tambah dengan uh, apa ni uh, dengan 333 so 333 tambah 21 452 so nilai terbaru dia adalah 254 so dia akan end if so bila end if uh, kalau perhatikan di sini ada dua kali if Okay, dia ada dua kali if. Sini satu if dan di sini satu lagi group if. Okey, dia ada dua group, satu group, satu group. Dan dia akan masuk pada if yang kedua lah. Okey, dia akan pergi pada yang kedua. Dah selesai yang ni, lepas n dia pergi sini. So if uh, so nilai x sekarang berapa dekat sini? Berapa nilai x sekarang? Berapakah nilai x sekarang? Hello? Berapa nilai x? 254 lah kan? So 254 ni Eco to 0 salah lah kan so dia akan pergi pada else so dia akan display yang ni juga try again if you are there lepas tu barulah dia stop so maksudnya dia ada dua output sini dan sini n eh? n dia akan keluar output ni dan juga output ni faham sekarang faham tak ha dia akan keluar dua output. So apa jawapan anda bagi? The soalan dia minta uh, based on the algorithm. Okey, dia nak input, proses dan juga output. So anda jawab apa? So input dia adalah x. Yes, betul. So kita akan bagi satu markah. Kemudian output dia output dia walaupun X tadi you dah bagi dia punya nilai-nilai tadi sebenarnya bukan tu yang kita nak. Okay. Sebenarnya tak. Ini jawapan dia sebenarnya. Jawapan yang sebenarnya adalah sama ada dia keluar yang ni atau yang ni atau yang ni so o oh, o oh. sebab yang ni dia bagi contoh je 21 kalau dia keluar ah uh, dia letak nombor 25 150 so kita tak tahu yang mana so yang the best way is macam biasa kita buatlah okey so dia ada keluar tiga output tu so output dia o oh. perkataan o oh ada ni perkataan o oh ini ada So dia akan bagi markah lah. Okay, satu markah, dua markah, tiga markah. Tu, dua, tiga. Dan proses kalau ada uh, if memang wajib kena ada determine. Lepas tu dia kena ada base. Okay, mesti ada base. Base on apa? So yang ni betul. Satu markah. Dia akan bagi sini setengah. Sini setengah Nampak satu markah Ada soalan nak tanya? Uh, tempo saya ni slow dah ni uh, Untuk memastikan anda boleh ke uh, catch up Okay, yang seterusnya You need to develop a program to read K staff salary K staff salary ni maksudnya Number of staff bilangan ataupun bilangan kalau bahasa Melayu dia how many people is work as a staff there so read K staff salaries the program we display the average average salary satu output dia and nampak so can you see here there is the other output number of staff okay who get salary more than Minimum. So, uh, this is uh, have a sum of condition. Number of staff uh, who get the salary more than minimum salary. Dia bukan output biasa. Dia adalah output yang terpilih. Hanya staff yang mendapat more than, lebih daripada minimum salary. Minimum salary is 1500 So, include lah 1500 and above okay so memang biasanya kita akan jump terus lihat pada output so output di sini average salary satu markah dan you lost nampak bagaimana anda hilang markah di sini tak ada ah ha, sepatutnya you akan tulis uh, apa sel, uh, number Number of staff or uh, number of staff get more than minimum salary. Ah ha, itu satu lagi markah yang you hilang. Okey faham eh? Boleh faham? Oh, yang seterusnya kita nak tentukan uh, input dia. So yang ni yang selalu pelajar hilang markah sebab dia ingatkan satu je. Kan kita dah beritahu this, uh, okay, kita nak kena tentukan bilangan dia. Satu markah. Satu lagi apa agak-agaknya? berapa salary yang dia dapat. Barulah kita boleh tentukan berapa average salary. Betul tak? So salary satu lagi, koma. Ha, dia hilang markah satu di situ. Berapa dah dia hilang markah sini? Dua kan? So dua markah dah pun hilang. Ini uh, merugikan pelajar lah. You lost your mark On easiest questions. Soalan yang mudah. Kenapa berlaku uh, silap ni? Sebab careless. Cuai. Dia dah faham soalan ni. Tapi dia cuai. Sebab tu saya suruh conteng-conteng dulu. Maklumat-maklumat penting. So kalau you tak conteng, you mungkin terlupa. And then, kalau kita nampak di sini, kita boleh buat draftly. Okay. Celery. Okay. Salary dia kena masukkan dan dia kena masukkan bilangan, okay kan? Dan bilangan, awak uh, bilangan staff. So katakan ada tiga staff. One, two, three. So setiap orang ni akan dimasukkan uh, salary. Dia akan masukkan salary. Masukkan salary. So orang pertama ni nama dia A lah. Ini B lah ini C. Alright. Dan dia masukkan dan kita akan determinkan. Okay. If uh, salary more than 1,500, so dia true. So kita tak tahu berapa salary dia. So kalau dia 1,000, tak adalah. Kalau dia 1,800, 1,500, hmm. So, di sini saya rasa uh, ada equal. Eh? More than or oh, equal 1,500. Sebab dia termasuk dengan 1,500. So, kalau anda lihat di sini, sebenarnya dia bukan uh, determin biasa. Okay, anda masih lagi ingat contoh yang saya bagi. Dia nak kira markah bagi setiap kelas. So, satu kelas tu ada uh, berapa orang? Sepuluh. Ada satu lagi kelas, ada lima belas. So, berbeza-beza. Okay, so sebab inilah dia nyatakan berapa saiz kelas dia. Nah, ini adalah saiz kelas. So, anda agak-agaknya dia determine ke ataupun to repeat? Siapa boleh jawab? Determine ke to repeat? Hello? repeat. Yes, sebenarnya dia repeat. Okey, sebenarnya soalan ni repeat dan dalam repeat dia dia ada selection. So dia akan repeat yang ni. Sebenarnya dia akan repeat. Okey. Ah. Ha. So ni counter. Yang K tu adalah counter sebenarnya. Alright, so di situlah kesilapan pelajar membaca soalan. Hati-hati ya. -hati, eh. Soalan kadang-kadang straight forward je. Tapi kita tak memahami uh, kehendak soalan. Okay, saya tulis sini. To repeat, read salary. Sekarang ni dia, dia kita nak tulis macam mana? To repeat Uh, to repeat uh, to repeat apa eh dia nak repeat apa read salary kan hmm buat 2 3 kali ah uh, dia nak kena read salary dan dia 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 kena buat tu determine lagi kan dia kena determine sini read salary dia nak kena buat average and calculate ya yeah. dia nak keseluruhan kan so bukan setiap satu so kita tak boleh nak kata di situ kita buat ikut sequence dia repeat read salary and determine Okay. Salary more than minimum salary. And satu lagi, calculate. Calculate apa? Average. Dan uh, pastikan anda tulis until, until bila. Kalau uh, apa ni repetition, make sure you ada dua perkataan. Repeat satu, until satu. So until bila boleh bagi tahu saya until bila. Until. Okay, number. Okay, number Boleh baca ke tu? Saya tulis balik dekat bawah ni. To repeat. Read salary and determine salary more than minimum salary and lagi calculate average eh asa mega pula average until Okay, number ah tu so saya highlightkan repeat penting anti penting dan satu lagi determin ada soalan uh, ah yeah. ya kalau tu ni kita boleh diterima okay. Nak tulis sini k time pun boleh Yang penting yang saya gariskan tu Until tu kena ada Saya ingatkan balik Bagi soalan dan repetition You nak tulis dia punya um, Proses Make sure ada dua perkataan itu Repeat Dan satu lagi until Faham eh? So ada satu repeat Dan satu lagi until Itu untuk repetition Okay Next Display the average of 20 students Score and determine how many of them fail. Okay, fail tu dia adalah less than forty. So thirty-nine lah fail, forty uh, lulus lagi. Maksud dia. So output dia display average. Average je lah. So average je lah yang yang uh, akan keluar. Okay dapat satu markah. Kemudian bilangannya bilangan yang gagal kan dia nak bilangan yang gagal. Display the average of 20 student score and determine how many of them fail. Hmm. So fail, number of fail. So dapatlah satu markah. Okay. Input dia student score lah. Hmm. So dia dah bagi tahu di sini 20 student. 20 student ini adalah counter So maksudnya soalan ini adalah Repeat juga Kalau you tulis determine Salah lah hmm. Macam yang ni lah So kita kena memahami soalan Bukan kita jangkakan lepas repeat Sebelum repeat determine Tak boleh lah kita kena ikut soalan soalan dia mungkin boleh berubah-ubah eh? so kita tak boleh nak uh, jangka soalan tu macam mana so kita boleh tulis sini, saya tulis kat bawah, eh? besar sikit so dia repeat apa repeat, read score eh? kemudian and calculate Uh, average score average and lepas tu dia kena determine eh Uh, fail student dia nak bilangan kan bilangan so kita tulis uh, number number of fail anda tata bahasa pun tak apa uh, janji anda tahu struktur uh, jawapan dia Anda boleh juga tulis for 20 student. Yang ni sama maksud dengan aa, sama maksud je until 20 times. Kita terima juga. Tapi saya tulis ni mengikut aa, keadaan soalan. So soalan menggunakan 20 pelajar. So kita kata 20 student lah. Anti 20 student ha, Sebab itulah sini Saya tulis K numbers Okay Saya mengikut uh, Soalan Saya tak ikut Saya punya Saya ikut uh, Apakah soalan uh, Guna Faham Anisha tadi Anisha ada tanyakan So faham eh So kita mesti ikut Soalan punya Terma Dia guna 20 student So kita pun guna 20 student juga Bukan kita letak 20 times. Tapi tak salah. Kita tetap akan bagi anda betul lah. Uh, okay. Question number two. Question number two, write of pseudo code. So this question is to test you how to you uh, solve a problem using the pseudo code. Write of pseudo code to determine whether a uh, number is Event or odd ah ini this is a uh, popular questions to determine event or odd yang ni ah uh, confirm we are we using modulus Okay. dah berapa kali dah tengok video uh, saya tunjuk bagaimana pengiraan modulus dah berapa kali dah so lihat balik dalam saya punya YouTube cara penggunaan modulus modulus. Hmm, kalau nak cari o oh, atau pun event ni confirm you kena guna modulus. So tengok sini dah tahu dah, tak ada pun penggunaan modulus. So saya dah tahu dah. Memang lari banyak ni markah dia. Tapi kita tetap akan bagi apa yang dia uh, buat. So kalau di sini saya a uh, Tentukan dulu IPO O lebih kurang So untuk output dia Kita nak O uh, Okay So Kita tulis sini Event O uh, O je lah ha, Dia punya output Input dia adalah uh, Lebih kurang Number lah eh So dia masukkan number. Lepas tu dia akan uh, uh, ki, uh, tentukan. So di sini 40 difference uh, positive number. So ni maksudnya dia repeat. 40 times. Faham? So kalau lihat di sini, kawan kita buat if sahaja. Tak ada repeat pun. So kita fahamkan balik. What is the question ni is you need to repeat 40 times to enter the number Okay saya tulis sini to repeat 40 times ah ha, ni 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 bahasa saya eh bukan uh, bukan bukan input output dia punya eh ini bahasa saya nak mudahkan you all faham saya tulis sini to repeat 40 times uh, entering number then identify ataupun determine they are uh, event or odd oh, number Ah uh, ini ayat yang sebenarnya ringkasan bagi uh, ke, ni uh, question ni. Okay, yang ni yang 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 sepatutnya you tahu. To repeat 40 times sebenarnya. Entry number and then uh, determine they are uh, even or odd number. Tu kehendak soalan yang sebenarnya. So anda patut tulis uh, kalau saya tulis di sini start Okay, berapa kali? So, 14 eh. So, kita akan buatkan 1 and then Y. So, I is still less than or equal 14. So, dia akan repeat 14 kali. Itu dah selesai. And then, kita akan read. Read apa? Read number. So, kalau number tu, if number tu, So di sinilah kita akan gunakan modulus. You moduluskan dengan 2. Jawapan dia you dapat kosong. So benarlah. Ianya adalah event. Event ni adalah nombor genap. So apa-apa sahaja dibagikan dengan 2. Kalau baki dia akan kosong bagi yang nombor genap. So kita akan display. Okay, event number. no no so else of course lah dia akan uh, display oh. number you boleh hafal lah yang ni yang ni memang popular keluar selalu so dia ada and if dan untuk bolehkan dia repeat so seperti biasa i equal i plus 1 so dia akan update nilai Hai, dia akan update ni lah. Ini banyak kali lah saya beritahu. sepatutnya tak perlu dah. Ya. Macam mana saya nak. <laughs> nak alih ni sikit je. Ha. So satu lagi. Uh, NY. NY. and then n mah lagi jauh saya punya <laughs> ha okeylah sudah betulkanlah ny dan juga n so kalau kita lihat daripada jawapan yang diberikan ini yang mana satu kita akan bagi so kita akan bagi yang ni yang ni di sini Ha, kita akan bagi yang tu. So, dia ada tulis uh, read. So, kita akan bagi markah untuk read. Okay, read ni ada satu markah. Kemudian ni satu. Ini salah. Kemudian number equal number plus 2. Oh dia buat macam mana ni? salah salah logik dia salah sebab dia kena buat sebanyak 14 kali sebab dia kena masukkan 40 different positive number dia kena masukkan nombor-nombor tadi hmm faham eh? so dia kena masukkan nombor-nombor tadi ha memang tak boleh diterima lah sebab yang ni tak ada repeat so kalau saya nak fahamkan apa yang dia sedang buat ni Okay number less than 14 Tak boleh bukan number less than 14 So dah salah lah Okay number equal number plus 2 So kalau nak tambah tam plus 2 Tak boleh kita tak tahu number tu berapa Contohlah kalau ni kita buat testing eh. Kita buat testing Kalau you masukkan Tiga uh, Tiga tambah dua lima so nombor itu ai macam mana ni tapi dia salah dekat satu kalau nombor ikon nombor plus 2 memang betul tapi kalau dia masuk satu akan jadi ganjil okey betul kalau masuk dua jadi genap oh formula ni logik formula ini logik untuk saya terima untuk mengasingkan antara O dengan event. So, saya bagi satu markah. Tapi tak salah. Eh? Tak salah. So, saya boleh bagi display uh, display event number satu markah. Okay, ada else 0.5 kita bagi. Okay, display O number kita bagi satu markah. Itu je markah yang dia dapat. So, berapa dapat? Satu, dua, tiga, empat setengah. So dapat 4.5 markah daripada sini. Daripada 7. Ada soalan nak tanya? Uh, sir. Yes. Kita tak perlu kita ke positif number tu. Itu automatic lah. Kalau kita guna formula tu, kalau you masukkan negatif, dia akan terus kalau yang tu pun saya ada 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 terfikir juga. Okey, ada juga saya terfikir uh, dia kena dua kali Y lah. Ad, um, kan, kita akan buat macam ni. If number dan zero kalau dia true barulah kita akan buat a repeat. Y apa i less than 14 barulah kita akan determine sini balik if number faham tak ah ha. so yang ni saya pun boleh terima juga maknanya mula-mula sekali kita determinkan number tu lebih pada kosong lepas tu barulah kita buat repetition Maksudnya dalam uh, jawapan yang saya bagi tu anda boleh masukkan lagi. Tapi uh, panjanglah sikit sikit je. Uh, kita akan masukkan di sini. If number greater than zero. So tak perlu buat else lah. So kalau nombor tu yang dia tak boleh, tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Dia tetap kena repeat kan. Tak boleh dia kena duduk dalam Y. Eh, tapi dia nak 14 kali. Ha, ah, betul lah, betul lah, betul. So, if number, dia hanya perlu masukkan nombor positif. Kalau dia tak masukkan nombor positif, eh, agak rumit jugalah jadi ni. Sebab bila dalam repetition, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Dia kena masuk sini. Dia kena masuk situ. Mungkin kita boleh buat uh, if number greater than zero and ha, ah, ni cara uh, pantas no, uh, sambungan dia number buat macam ni je lah uh, modulus 2 equal zero. Ambil ni lah eh. So tak ada berubah sangat lah. You punya structure jawapan. Tukar di sini je. Boleh? Tapi uh, kalau dia kalau dia masukkan negatif, confirm dia akan pergi pada number pula. Eh, itu yang masalah dia. Kan? Betul tak? So kita andaikan lah sebab kita buat pieces of the uh, pro, apa ni uh, programming not the the complete program so ada andaian-andaian yang kita perlu buat lah yang ni pun saya terfikir juga ni positive number contoh lah eh, negative 2 modulus 2 boleh buat ke? Eh? Boleh bagi ya? Tak boleh bagi kan? Tak boleh. Nombor negatif tak boleh kita buat operasi bahagi. Dia jadi negatif jugalah kan? Betul tak? So saya mengandaikan uh, kalau yang ni positif. Yang ni negatif Tak boleh tak boleh Saya tak boleh guna formula ni Biarkan macam tu je Okay lah, eh? Yang Soalan anda tanya tu Kalau nak tentukan dia nombor positif Kita andaikan semua nombor positif lah Masuk Sebab kalau saya betul-betul nak tentukan That is a positive number You kena uh, buat sangat, uh, Rumit sikit lah macam saya tulis tadi. So untuk setakat ni je kita boleh lah jawapan full mark. Ada lagi soalan? Tak ada. Okay, we proceed to the next uh, questions. Moshi, Moshi uh, hypermarket is doing a great opening promotion. So ini berkenaan dengan so dia dapat diskaun. If a customer purchase more than 3 item 3 item and the total purchase above Dia beli 3 barang dan ada lagi satu syarat More than uh, above 200 So 201 and above lah That customer will give uh, 10% So untuk pembelian Okay 3 uh, Total item. item Item dia mesti item uh more than 3 and uh price uh, purchase more than 200 so dia ada dua syarat tu the customer will be get so dia akan diberi 10%. If the purchase less than 3 item dia beli kurang daripada 3 ah uh, and 7% so kalau sebaliknya tu ni kalau else lah else so dia akan dapat 7% discount will be given uh, regardless of the total purchase uh, price so maksudnya kalau dia beli uh, kurang daripada 2 eh kurang daripada 3 tu maksudnya tak kira lah harga harga lebih pada 200 ataupun tidak so dia hanya dapat 7% apa punya <laughs> marketing strategi ni dia, sepatutnya dia tak kira item, dia kira berapa uh, jumlah harga yang customer beli kan. Kalau dia beli barang, satu je barang tapi harga seribu. Patut dia bagi hadiah uh, diskaun pada yang seribu lah kan, tujuh Tapi tak apalah, kita kita menjawab kepada soalan. Kita <gosta> tak boleh nak guna logik kita pula kat sini. Mungkin okay, soalan ni uh, ada erata dia sendiri. So kita terima pakai yang ni lah tapi agak melucukan dah soalan ni kalau dia beli uh, less than 3 uh, item dia akan dapat 7% how about the purchase value kalau purchase value dia more than uh, 200 why not we give the the 10% to to the uh, purchase more than 200 ringgit logik dia kan situ so that's why uh, kita tak boleh nak argue soalan dengan logik semasa kita mungkin soalan ni ada errata dia ada kesilapan dia okey tak apa kita layan je soalan yang salah pun bukan salah soalan ni tak berapa fully logik lah okey tak apa if a purchase less than a three item and 7% discount will be given regardless of the total purchase price calculate pay price ini a uh, pay lah eh. to be paid by the customer sangat senang lah soalan ni Very easy so, Kalau salah lagi tak tahulah Sebab saya dah buat diagram dia ni Ni ya item Itu je So apa yang dia perlu read Okay dia perlu read uh, Yang <laughs> sayang lah Saya dah beritahu Hati-hati untuk input ni Okay Sebab tu anda tak boleh simply tinggal Dia punya IPO ni IPO Nanti anda tertinggal apa benda item yang penting So confirm untuk output dia adalah Apa output dia Pay price Berapa yang dia kena bayar So apakah input dia Input dia dua lah Item dengan purchase Betul tak ha, Itulah pasal kita kena tulis Tulis Item jis. Ha, ni determin lah. If okay, apa semua ni. Eh. Okey, sayang betul eh. So saya akan tulis dulu dia punya a uh, dia. Start. Okay, read item. Berapa item dia beli ataupun quantity pun anda boleh guna memberikan maksud yang sama. Okay. So kita kata if item tadi more than 3 and syarat bersama dia purchase greater than 200. So barulah kita akan bagi discount. Okay, ini pun hati-hati, pelajar keliru selalu. Keliru selalu Uh, cara untuk mengira. So kita akan bagi 10% eh. 10% dia 0.1 eh. terus. Darakkan dengan purchase. Ini kira total purchase dia lah eh. So dia akan dapat lah nilai discount tersebut. Anda juga boleh guna uh, formula satu lagi. Tapi saya suka tunjuk step by step. So berapakah dia kena bayar? Pay price ya of course you kena tolak lah eh. So purchase tadi. Hati-hati jangan tukar nama variable. Kadang-kadang ha, pelajar ni dia mandai. Di eh. sini buat price. Minus discount. Saya akan bagi salah. Sebab apa? Sepatutnya dia gunakan purchase. Purchase. Faham? Ha, ini adalah variable concept lah. Okay. Seterusnya. Um, yes. Ada soalan? Jannah? Jannah? Jannah, we are live here. Uh, ha, jangan kantorkan diri. Eh? Ya. Okay, uh, kalau ada soalan boleh terus tanya. Right, so uh, else. So sama juga, the same process we are uh, calculate is 0.7. Eh, no, no, no. 0.07. Hati-hati, eh? Sebab 7% divide by 100. Hmm. And then we uh, times for the purchase. Okay. And then pay the same process. Equal purchase minus discount. You kena faham betul-betul uh, formula dia. Formula dia basic je. Tapi takut you salah faham. Okay, less, eh. So yang ni adalah output yang kita perlu. Print price. So, mm. Okay. So, itu jawapan dia. Dapat satu je markah. Dia hilang dah satu markah. Kenapa ada while pula ni? <laughs> Aduh. Jadi susah pula kalau buat macam ni. So, jap Saya fikir. So, dia nak buat tiga kali tapi dia buat y tak cukup syarat juga ICU tak ada kan kalau dia buat ICU okeylah juga saya boleh consider lah juga sebab uh, boleh je minta dengan uh, user berapakah dia punya um, repetition berapa kali yang ni buat tak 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 ada ni You boleh juga buat secara repetition. Boleh. Boleh buat. Uh, y. So, you, you kena tentukan dulu. Read uh, item. Berapa item. So, item. Less than berapa. Eh, no, no, no. So, I less than item. Kan, betul tak? Haa. Uh, So dan dia akan read purchase so if purchase greater than 200 so display ah dah tahu kan else display Dan dia ada kira dia pula P berapa ha, uh, P So Dan And If Saya rasa you boleh sambung Tak perlu saya sambung Boleh tak? You boleh sambung sendiri tak? Untuk Y Y pun kita boleh Kalau you buat dengan betul Y tu Saya boleh terima markah you Saya boleh terima jawapan Dan you boleh dapat markah Tapi Awak buat ICU entah mana tak ada ni. So bila buat Y, you mesti make sure ada ICU dia. Okay. Initialize, counter dengan update, make sure you jangan tinggal. So if price, uh, saya bagi satu je markah. Sebab dia dua kan. Sini ada dua. So item greater than three, N N dia ada N N purchase uh, more than 200 so you are the more uh, purchase greater than 200 only so you can get one mark so the price tengok ni kesilapan betul saya cakap price is equal price times 0.1 ini apa ni ini price ke discount ini formula apa price equal price times 0.1 this is discount not the price so please apa yang saya cakap ni you buat apa yang saya larang you buat itu yang hilang markah tu saya dah beritahu ini saya dah beritahu jangan careless takkan anda tak tahu cara nak kira discount cara nak kira harga So, kalau discount, kita mesti minus. Kita mesti tolak. So, this is a not a price calculation a formula. This is a discount calculation formula. Okay, salah ni. So, anda akan kehilangan markah di situ. So, item less, if item less, kita boleh terima. Anda buat macam ni. Nah, ini salah. Lighthouse. So, ini. Sebab pemaka dapat empat. Walaupun salah, anda tulis, anda tetap akan dapat markah yang mana betul. So, dapat empat. Tapi sayanglah, eh. sepatut soalan mudah je, you boleh score. Ada soalan? Okay, refer to question number three. Write sudoku. So sudo code for our program to calculate and display. Calculate and display sum of 11 or 11 or integer entered by user. So yang ni uh, dia nak out sahaja. Out sahaja. Dan adakah dia macam mana ni? Write a program to calculate and display the sum of 11 odd uh, integer Enter by user User masukkan nombor ke okay, pun kita tak tahu nombor apa yang dia masukkan Betul tak? Tapi kita yang kena tentukan So, berapa kali repeat? Ni repeat Repeat uh, 11 kali Tengok ni. Kenapa ni? Saya pun tak faham ni. Ini sepatutnya why? <laughs> dia punya ICU dah ada. Kan? Yang ni counter dia dah buat. Initialize counter dia dah buat. Updating dia dah buat. Tetapi kenapa guna if? Salah kontrol saja, So tetap kita akan bagi salah Kesian kan Nampak dia macam dah tahu Tapi tersilap Hati-hati Okay um, So saya lihat Tak ada formula Saya dah beritahu ya eh? Kalau odd event Mesti guna ni Modulus tak boleh nak lari. Kita mesti guna dia. So berapa markah dia akan dapat? Print sum. Dia bukan print sum. Dia print. Nama dia adalah sum O. Dia nak yang O sahaja. Dia nak yang O sahaja. So, yang untuk counter equal counter plus 1, kita bagilah markah dia. Tu. Sum equal sum plus number, kita bagilah markah dia. Sebab adalah bau-bau dia tu. Okay, counter equal to 1, kita bagi markah. Sum equal to 0, kita bagi markah. Yang lain tak ada. Tu je. So, berapa markah dia dapat sini? 1, 2, 3, 4. 4 daripada 8 nampak tak ini ini akan berlaku masa final exam masa kita orang marking memang ini akan berlaku ini akan berlaku anda kehilangan markah disebabkan benda-benda macam ni je bukan benda serius pun Okay, sepatutnya anda dapat markah tapi careless tu hati-hatilah eh okay, right so seperti yang uh, selalu saya maklumkan you mesti gunakan Perkataan-perkataan yang Soalan terguna Barulah nampak uh, related Dengan jawapan kita So saya tulis sini Start So apa yang kita akan buat Kita gunakan nama OAT Okay Kita declarekan OAT tu equal to 1 Comma uh, Dia juga nak tahu berapa sum Sum of 11 ni Oat punya. Bukan semua sekali. Bukan semua sekali. Dia hanya nak yang oat sahaja. So kita akan buat sum oat. Faham? Sebenarnya memang some lah yang anda buat ni. Dah betul lah. Cuma sesuaikan dengan soalan. Nanti anda akan hilang markah macam tu je. Kalau anda tidak sesuaikan. So anda perlu guna why bukan if. Sebab kita dah tahu sini. 11 itu adalah repetition. So, odd less than 11. Kemudian, barulah kita read read integer. So, baru daripada sini, kita akan tentukan if integer itu adalah uh, odd ataupun event. Kita buat Uh. It's not equal to 1. So ini adalah kalau kalau kita guna divide by 2 so dia akan dapat kosong. So kosong ini adalah event kan? Event. So bagaimana kita nak buat yang uh, odd? Oh, Oh ni ganjil kan? So kita masuk, kita jadikan dia not lah. Tu is not equal. Not equal then zero. Hmm. Hmm. Kita buat macam tu. So dia akan keluar lah. Ini adalah untuk O. Oh. Kita beritahu. Saya, saya tulis di sini. Uh, integer dimoduluskan dengan 2 tidak sama dengan kosong. Itu maksud dia. Saya tulis dalam bahasa Melayu lah. menunjukkan kosong jawapannya. Ha, itu maksud dia. Ha, so kalau anda ada yang masih tak faham apakah maksud saya ni. So contohlah eh. Contohlah. So 2 modulus 2. Maksudnya 2 bahagi. 2 bahagi 2. 1 jawapan dia kosong. Ini kosong. So sama kan. Ha. Tapi kita buat not. Not equal to zero. Saya rasa hilang. okay. So zero. Alah. Hai. Hmm. So kalau dia kosong tapi anda kata not equal. So betul salah dia jadi? 2 bahagi 2. Bukan kosong jawapan dia. Dia akan jadi false lah. So kalau 3. Anda buat 3 modulus 2. 1 baki 1. So ada baki. So ini adalah betul. Okay. Integer modulus 2 bukan kosong. Betul lah sebab dia memang ada baki 1. Faham? Ha, ini masuk not. Bukan kosong jawapannya. So, dianya adalah event uh, ha, itu maksud dia. Senang dia antara ada adanya uh, ini dengan yang tak ada. So modulus 2 is not equal dan 0. itu kita gunakan untuk odd. Oh. Kalau untuk even modulus 2 equal to 0. Senang aja. So kita sambung yang di sini equal uh, not equal Tu, Ha kita buat 2 equal. The compare. So di sini uh, kita akan sum out uh, equal sum, uh, macam yang you buat ni. Plus apa? Plus integer. And then untuk dia repeat, update, repeat, uh, update counter out equal out plus one. So dia akan update counter And if and then and why? So you will print some or oh, a variable so and stop. Okay. Nampak? Boleh nampak eh? So ini uh, yang berlaku. Ada soalan tak nak ditanyakan? Any question? Sir? Kalau tak buat double equal salah ke sir? Tak salah. Kita tetap bagi betul. Okay. okay. Thank you, sir. Alright Ada lagi soalan lain? Any questions? You all senyap je tak tanya Bila tak tanya Kita rasa semua kita dah tahu So itulah Ada pepatah <laughs> Pepatah saya pun tak tahu Pepatah ke tak Bermulanya hari kebodohan kita Apabila hari kita dah pun Mengetahui sesuatu ha, Kita start jadi bodoh Sebab banyak benda lagi Kita tak tahu Apabila kita tak tahu satu perkara, sebenarnya kita dah mula tahu. Kita tak tahu banyak perkara. Sebab tu kebanyakan orang bijak pandai, dia rasa dia tak pandai je selalu. Sebab tu dia belajar terus. Dia belajar, dia belajar, dia belajar. Sebab dia tak tahu. Sebab dia rasa dia banyak lagi tak tahu. Tetapi bagi orang yang uh, tak cerdik ni, dia rasa dia dah tahu. So, dia akan stop belajar. Dia akan stop bertanya. Dia akan stop everything about the learning activity. Semua dia akan... Hmm. Yes. Didina nak tanya apa? Kalau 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 saya tak guna modulus, tadi guna. Padan-padan. Saya tak guna modulus, saya, Jadi, padan, padan. saya, saya, saya if number indivisible by 2. If number indivisible by Gitu. Ayat. Ayat tak boleh. Ini dalam uh, algoritma mesti gunakan formula. ah uh, divide eh useless divide eh uh, eh hati-hati uh, eh? kita akan bagi salah kalau you buat if number divide by 2 uh, sebenarnya salah juga sebab dia tak ada sol uh, solution. Uh, kalau macam ni, you buat number divide by 2 equal to 0. Uh, ataupun not equal. Kalau equal to 0, dia akan jadi event. Yang true dia adalah event. Okay, uh, event. Force dia adalah oh. So anda juga boleh guna Contohlah 100 bagi kosong Eh no Bahagi 2 Salah memang tak boleh Sebab bahagi dengan modulus lain Function dia lain tak sama Yang ni akan dapat uh, 100 bagi 2 50 jawapan dia uh, Tak boleh tak boleh So, formula ni salah. So, kalau modulus, dia akan ambil baki. Baki. Eh? Kita panggil reminder. Ha. Nak saya explain balik? Saya rasa tak perlu saya nak explain bagaimana menggunakan modulus. Anda buka YouTube saya. Okey. Uh, cari uh, topik modulus. Itu tanggungjawab anda Kena cari topik modulus Okay Anda kena cari sendiri Kalau saya explain sini Tak siap lah soalan kita Okay yang seterusnya uh, Mesti dia tak tahu nak jawab <laughs> uh, Dia tak tahu nak jawab Kosong Jangan tinggalkan kosong Tapi dia dah tulis ni Sikit-sikit Yang bestnya Kertas soalan dihantar bersih, balik pun bersih. Yang ni tak best sebenarnya. You sepatutnya conteng. Sebab tu saya uh, minta you all tulis tangan. Tulis guna tangan. Boleh conteng-conteng. And then kadang-kadang apa yang you conteng tu ada key yang kita boleh bagi markah. So kita akan ambil kira. Ke? Tetapi jangan guna pencil. If you using a pencil, we not... Uh, Acceptable for that answers. so you need use your pen, unless uh, that is a questions you need to draw the something so that you can use a pen, a pencil. Okay, which, which ni upah? Eh? So, dia pengiraan upah, biasa upah dia ada berdasarkan kepada masa kerja, berdasarkan kepada output dia, berdasarkan kelayakan macam-macam lah. So kita tengok pada soalan ini. Okay. The total wage of a part-time staff at Super Jimat. Ni untuk part-time. Eh? Part-time staff. Store is a based on the wage per hour. Okay. Berdasarkan pada uh, per hour. Dia kira jam. So maksudnya kita dah tahu sejam dia berapa. Uh, dia ada kadar dia. And the number of hour work. So yang keyword dia sebenarnya di sini lah. Number work. So kadar dia ni mungkin kalau senior RM50. Uh, kalau yang junior baru masuk tu RM10 sejam. So dia ada kadar-kadar tentu. Nanti kita tengok seterusnya. Okay, in additional, if the staff has worked for more than 35, uh, 35 hour, okay, kita, tulis terus, hour, conteng terus, conteng. 35 hour, uh, then she or he can get twice. Twice maksudnya kena darat dua kali, ganda dua lah. So dia akan dapat, kita kita tulis je. Okay, per hour. For every extra hour uh, that she or he work, otherwise the wages is based on the rate per hour. So, kalau macam tu maksud dia kurang daripada 35 lah. So, less than or equal uh, ataupun else dia lah. Ini if lah kan ni. If hour work then ten, uh, 35 hour. So, kadar pengiraan dia kena darat 2. So, bagaimana? So, kita kena uh, kira dulu overtime hour dia berapa. Okay. Our work. Ini dia kerja. Tiga puluh lima. Kenapa kena tolak tiga puluh lima? Kenapa kena tolak tiga puluh lima? Hello. Okey, saya buat simulasi ya. Eh. Awak kerja kosong jam. Tiga puluh lima. Dan lebih. Yang lebih tiga puluh lima ini akan dibayar double. double payment. So dia akan bayar dua kali per hour. Manakala yang kerja bawah 35 ini akan dibayar gaji biasa. Pam. Ha, tak ada darab. Tak ada darab 2. Ini rate biasa. masalah sekarang rate dia kita tak tahu kan ha, so yang rate yang kita tak tahu itu adalah input lah so sekarang ni saya nak bagi anda faham kenapa perlu tolak 35 sebab 35 pertama adalah waktu kerja biasa lebih daripada 35 anda akan dibayar double Faham eh? So kalau kita nak tahu uh, yang kerja lebih daripada 35. Okay katakan anda kerja lebih daripada 35. Kerjanya lebih daripada 35. Sini, sampai sini. So, anda kerja 50 jam. Woi, logik ke? 45 jam. Seminggu kot. ah uh, uh, sebulan. 45 jam. Macam mana anda nak tentukan? Okey, perhati betul-betul explanation saja ni. Perhati betul-betul. Sebab benda mudah tapi pelajar boleh confuse. Okay. Untuk kira yang uh, hour more than 35. Ini simulasi yang mudah saya buat. Untuk kerja yang 45 jam ni, contoh, confirm dia dah lebih daripada 35. Betul tak? So yang dibayar double adalah di sini sahaja. Ini kena darat dua. Yang di sini pula kadar biasa. So bagaimana anda nak tahu berapa jam dia kerja yang lebih masa? So of course lah you kena tolak. 45 tolak 35. That's why saya kata our work ni our work minus 35 minus 35. Faham? Any respond? Can you get my explanation ni? Mudah je. Sebab tu kita kena tolak. Saya so, letak dulu sini. So sebagai nota you all. Banyak kali melukis. Lama-lama saya melukis makin cantik pula. Terasa pula. <laughs> okay. So, kita uh, kira lagi over time. So, itu kita nak kira over time hour. Ataupun uh, you, nak tulis yang ringkas pun boleh. Saya tak ada masalah. Saya boleh faham. Over time equal hour minus 35. Kenapa tak nak 35? Sebab kita nak tahu berapakah lebih dia tu. Berapa jam dia lebih. No, yang ni kita kira uh, hour, hour. Terpaksa kita tulis juga sebab kita nak tahu berapa jam. Overtime hour. Boleh kita guna short form. Uh, harapnya you rajin lah tulis. Overtime hour. Ni kita just nak kira jam. Uh, berapa jam kerja dia lebih. Lepas tu working hour. minus 35. Saya dah kira tadi. Kita nak tahu berapa jam. Dia kerja lebih. Ha. So, bila dah tahu berapa payment dia. Okay. Payment untuk overtime saja. So berapa jam dia uh, overtime hour? Hmm. Okay, overtime hour dia kena darabkan dengan berapakah wages dia? Wages rate Kalau anda tulis uh... Aduh nak tulis apa eh Rate Payment rate ke wages Upah-upah per jam Wages Wages times 2 Ini yang kerja overtime Ini adalah untuk overtime payment only So kalau nak tahu total dia, anda kena campurlah lepas tu. Hmm. Boleh? So berapa payment? Eh, ini untuk overtime saja. Dan uh, payment dia, dia guna payment eh. Calculate and display total. Ah, ha, ni total wage. So total wish equal a uh, 35 no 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 just patutnya kalau a uh, hour work minus overton hour saya rasa tak perlu dah sebab kita dah tahu dah dia adalah 30 34 ni. More than 34. 34 ke 35 kelas? Hello? 34 ke 30? 34 ke 35? Hello, Wani, Anjana semua. Okey kalau contohlah eh kalau kita kira ni formula dia a uh, total uh, our work work hour minus overtime benda sama je kita akan kira balik contoh yang 45 tadi tolak 35 kan uh, eh no no, no, no. Oh, kita nak kira yang sebelah dia pula. Ah. So, 35. 45, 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 lah. 45, 45, 45, Pusing-pusing Sebenarnya tak perlu buat macam tu Terus je 35. Terus je 35. And then uh, daratkan dengan rate dia dan tambah wages dan tambah ni ha overtime payment. Overtime pay lah panjang sangat alah. So dapatlah total wages. Memang gitu pun pengiraan untuk uh, upah eh. So overtime dia akan tambah dengan gaji yang pokok dia. So kalau dia kerja 35 uh, dah confirm dia kerja lebih daripada 35, confirmlah uh, 35 jam pertama itu akan dibayar pada harga biasa, pada charge yang biasa. So dia akan tambah dengan overtime pay. Alright. So dan else if else okey ini maksudnya yang harga ah um, apa ni total wage yang biasa eh bawah daripada 35 so anda kena tulis uh, hour uh, working hour working hour just darab je berapa uh, wages rate dia kan, paling mudah and if, dan display total wage so yang ni kena sama, kena sama, kena sama tak tahu yang mana saya akan keluar sama ada keluar yang ni, ataupun keluar yang ni dan stop So sebenarnya dia read dia apa? Read ada dua perkara. Sebab satu dia nak tahu berapa ha berapa kerja, berapa jam. Satu lagi wage. Kadar upah dia. Okay. Hmm. So wage. Nampak? Dia gunakan sini wage. Wish. wish. Senang je Nanti cuti nanti you kerja part-time uh, you kira gaji sendiri uh, ini dah pandai sepatutnya kira gaji ni ada soalan ada soalan lagi hello er uh, sir ya yeah. Kita kena divide lagi like, uh, Work hour dengan overtime hour juga. Boleh tulis hour saja. Okay dia maksud dia berbeza Maksud dia berbeza Untuk overtime Kalau untuk uh, working hour tu anda boleh guna Hour je pun boleh Tetapi untuk overtime hour ni Dia memang khas untuk Waktu uh, jam berke, uh, Overtime Jam overtime dia Ni, saya dah explain sini. Overtime dia. Ni berapa ni? Ini adalah overtime hour. Okay. Uh, jumlah jam lebih masa dia. Jam lebih masa dia. Ni tengok contoh ni. 3 5. Kerja dia panggil kerja lebih masa. Masa normal. So, memang berbeza lah. Sebab kadar dia berbeza. Ini darat dua, ini rate biasa tak ada darat uh, dua. Okay, jadi dia punya rate dia hour. Kalau yang tu times uh, which. Kalau yang ni dia kena tolak dulu. Ini hour uh, hour times which plus 35 tolak over time time hour times wage times 2. Ha, yang ni lebih sikit lah. Memang dia kerja lebih masa kan. Contohlah orang lain kerja sampai pukul 4. Awak kerja sampai pukul 7. Berapa jam lebih kerja? Ha, saya buat contoh. Okey, uh, daripada pukul 8 sampai pukul 5. Nah, ini gaji kita bagi ah uh, 100. So siapa kerja lebih pada pukul 5, okey. So contoh awak kerja sampai pukul 7. So anda akan terima gaji berapa? RM100 S100 eh, tambah berapa jam lebih? So dua jam. Dua jam darat dengan uh, apa ni kadar dia. Katakan RM over time, over time rate eh. ha, biasa dia gitu lah darat dua. So berapa kerja mak, uh, lebih? Dua jam kan? So lima, uh, no. tujuh tolak lima, dua jam. Uh, overtime over time so 2 darab berapa ni uh, rate dia RM2 RM2 RM10 lah sejam mahal sikit so hour. overtime hour darabkan dengan 10 So, dua jam tadi, dua darat sepuluh lah. Jadi, dua puluh. So, total uh, gaji anda, seratus tambah dua puluh. Dapatlah seratus, dua puluh. Orang lain dapat seratus. Sebab kerja, uh, kerja biasa, anda yang overtime, dapat lebih lah bayaran. Faham? Saya yang risaunya adalah pelajar tidak mengira first. Yang ni, dia tak kira yang masa pertama ni yang masa daripada pukul 8 sampai pukul 5 dia tak kira. Dia hanya kira masa yang dia kerja lebih je. Antara 5 uh, hingga 7 tu 2 jam. So yang 2 yang 2 jam tu dia kira. Dia darab double. Dia darab RM10 ni. Tetapi dia tak tambah dengan 100. Yang tu lah rugi. Siapa kerja macam tu memang rasa macam nak berhenti lah besok. <laughs> Sebab kerani tak pandai mengira gaji. Uh, ini anda kena faham benda, benda ni common sense sahaja Bukan susah pun Okay Kita pergi, uh, pergi pada next Soalan empat Draw flowchart to solve the problem uh, Following problem Okay uh, Dia mudah je Sebab dia terus je Kita lihat So kalau ada start a uh, read item. Okay, sorry kita baca soalan dulu. Kedai buku Kot Lanas held a promotion in a conjunction with the operate, uh, opening of the store by giving a 6% discount for the each books purchased by its uh, customer. Write a pro, uh, program segment program program segment to calculate and display the price of the book that need to be paid after the discount. Okey, hati-hati ya. Eh. Soalan minta flowchart. So, anda kena buat flowchart. Soalan ni mudah, sepatutnya you boleh dapat full mark. Okay. Unt uh, saya buat pembetulan eh. Untuk uh, start, bukan pembetulan dengan penegasan untuk bentuk dia eh. Start dengan stop. Ini bentuk dia yang anda kena lukis. Eh, Dia yang biasa kita buat gini kan bu saya nak betulkan bentuk dia. Hmm. Lebih kurang ni. Beza sikit je. Tak saya pun sebab lukis tangan kan. Kalau macam mana nak tunjuk. Ha, gini lah senang. Obvious sangat. Ha, kita buat yang obvious. Nah ha, ini betul. Okay. So cubalah lukis dengan betul. Walau bagaimanapun kita tak uh, apa ni tak strict sangatlah buat start dengan stop ni. Okay. Um, apakah uh, anda kena tahu IPO dia. Jangan tinggal. Jangan tinggal. Rasa dah advance. Rasa dah tahu. Tapi jangan tinggal. So dia minta kita calculate Calculate and display the price. The book need to be paid. So, peg tu yang sebenarnya. Okay, print payment lah. Okay, payment. So, apakah input dia? Okay, input dia berapa bilangan dia item atau dengan price lah. Barulah kita boleh tahu berapa harga dia. So, yang ni uh, kita akan kira jangan tersilap buat selection ke repetition ke sebab soalan mudah ini adalah sequence sahaja. Hmm dan saya dah nampak dah kesilapan pelajar ni. Salah ni salah ni gegam aku. Kenapa salah? Sebab number of book ni darat dengan 6%. 6% tu adalah diskaun. 6% ini adalah diskaun. So, itulah. Lemah dan. So, gini. Nak kira diskaun. Macam ni cara dia. Mesti tahu price dia dulu. Dan daratkan dengan berapa? Berapa? Aa, berapa item dia dan daratkan dengan 0.06 itu adalah diskaun so nak tahu harga dia Aa, apa ni price after discount equal kira dulu harga yang dia kena bayar price times item so yang ni kita akan dapat harga penuh lepas tu tolaklah discount buat satu-satu so dia akan dapat kalau anda gunakan 0.964 uh, pun boleh kita kira kita terima tapi ni step dia Fahami uh, basic step dulu Mula-mula kira Kalau you nak kira harga dia pun boleh juga Okay uh, book price So price times item Dapatlah harga penuh Tapi sebelum diskaun. So kirakan diskaun dulu Price times item Price uh, times 0.06 So you akan dapat Discount price Ih geramnya Sebabnya <laughs> yang ni langsung lah ni tak ada uh, tak ada darab dengan uh, price so macam mana you ni hari-hari membeli takkan tak tahu macam mana nak kira harga so nak kira harga bilangan kuantiti darab dengan, dengan harga baru tahulah berapa yang you gini lah you beli sabun milo so benda ni you kena darab dengan berapa kuantiti so sabun harga dia RM rm oh, ringgit. Milo RM 8 ringgit. So, berapa bilangan sabun? Yang ni beli dua. Eh, terlalu basic lah saya nak explain pun. Milo satu sabun beli. Milo satu. Milo. Uh, sabun beli sepuluh. <laughs> so, berapa total harga dia? Dua darab sepuluh tambah satu darab lapan. So 20 tambah 8, 28 ringgit RM. Ha. Lepas tu dia kata diskaun pula. 10%. So berapa uh, diskaun? 10% tu berapa nilai dia? So 28 darab 0.1. So diskaun dia adalah 2.8. Eh betul eh? Betul lah eh? Ah. Uh. Okay. So discount dia 2.8 ringgit. Tetapi itu bukan harga dia. Harga dia uh, 28 tolak 2.8. Inilah harga anda kena bayar 25.2%. Ni apa ni? Price after discount. ah basic matematik ni. Macam mana matematik boleh four flat ni? Okay. So display price ni kita bagi betul. Dapat satu maka. Read. Read. Uh, number of book tu betul tapi tertinggal satu lagi adalah price so berapa markah pelajar ni akan dapat dua sahaja sebab dua je betul dan tertinggal pula tu sepatut boleh tiga. At least lah. At least. Okay. Seterusnya. Question number five. Eh, lupa nak tanya. Ada soalan tak yang tadi? Draw flowchart to solve the following problem. Okay, flowchart lagi. You are programmer at a company... That provide a vehicle uh, rental service. You are asked to create the system to calculate a vehicle rental rate charged to the customer according to the following step. Uh, following rate, the first 12 hour rental rate is a fixed at uh, ni fixed, eh? bayaran dia tetap. First 20 hour maksudnya, daripada mula dia sewa sampai 12 jam tu, RM60. Tu, nak faham? First 12 hour. Itulah maksud dia. So, kalau uh, for the next 12 hour, maksudnya 24 jam tambah 12, so 24 jam. So, 24 jam ni, the charge is 3 out. 3 ringgit per hour. Okay. Yang ni kena darat jam yang dia lebih. Hour. Okay. Case yang ni juga anda, uh, macam tadi. Okay, macam tadi. Anda kena tolak juga. So, case dia macam ni. Kosong. Okay, ini 12 jam. Ini 24 jam. So, untuk first 12 hour RM60. Okay. Dia tak kira jam. Dia kira 12 jam tu RM60. Tetapi kalau lebih okey tetapi uh, for the second uh, 12 hour maksudnya 24 jam. Ah, ha, 24 jam. So dalam ni dia kena darab RM 3 darab dengan jam hour. So kita kalau contohlah anda terlebih, anda dah guna sampai sini. 15 jam. So anda kena tahu dekat mana yang you kena charge 60 dekat mana you kena charge RM3 per hour. So yang ni 60 tambah berapa jam ni? So kalau di sini 15 tolak 12. So 3. So 3 sini lebih. So 3 itu 3 jam 3 hour kena darat dengan rm tiga ringgit. So dapat tiga tiga sembilan tambahlah. Enam puluh tambah sembilan. So enam puluh sembilan. Faham? Ha. Itu sebab tu saya kata kena tolak sini. So berapa awal dia? Awal minus 12. Lepas tu times 3. Lepas tu dia kena tambah balik. 24 tu uh, first 12 hour tambah balik 60. Ini formula dia. Ha, maksudnya you all betul-betul nak kena expert dalam pengiraan. So saya kena draft macam ni. So you harapnya you dah nampak dan barulah you all boleh tulis atau cara. Okay, baru boleh tulis atau cara. So, hour less than 12 hour menggunakan di, uh, diamond vision. Saya so, nak beritahu, untuk flowchart, kalau shape anda lukis itu betul, anda akan dapat markah. Dan kalau anda uh, tulis di dalam shape itu salah, anda tetap akan dapat markah untuk shape yang betul. The correct shape you will be get mark. Tetapi, tetapi, if you uh, wrong draw for the shape, anda salah lukis shape tetapi di dalam itu adalah betul. So, anda tetap akan uh, hilang markah. Tak dapat langsung. Contohlah anda buat petak. Proses kan? Tapi anda tulis hour less than or equal to F. Dalam tu betul. Dalam ni betul. Tetapi kotak ni salah. Simbol salah. Anda tetap akan diberi salah. Faham? Faham kelas? semua orang tak respon. Hanya seorang saja. Anisha seorang saja yang respon. Orang lain tak respon. Okay. So display. Display RM true and false. Eh? So kalau true tu sepatutnya dia ran. Oh dia nak buat macam ni. Tak boleh. Tak terima. Kita akan terima yang proses ni. Sebab kita nak calculate nanti. So rental equal 16. Haha. Okay. And then true ada false ada. Okay. False are less than or equal 24 hour. Yes kita bagi betul. Um, rental rate equal hour times 3. Ah, ha. yang ni dia dah start salah dah. Seperti mana yang saya dah explain tadi. Dia dah salah. Sepatutnya okay, rental equal 60. Yang first tadi saya dah beritahu sini. Oh. Ini yang pertama ni mesti ditambah dulu. So 16 plus. Barulah boleh tolak our minus berapa? Ha, uh, 12 lah kan? So times. So you need to times 3. Okay. Ha, uh, barulah betul. And then false, ya yes, betul kita bagi betul betul, -betul. rental rate ah ha, uh, yang ni lagi salah juga so rental rate tu lepas tu dia dia ada 24 hour kan yang ni darat 5 so yang ni dia banyak yang tambah pertama sekali yang uh, 12 jam pertama Ha, ni 12 jam. Yang ni 24 jam. Yang ni lebih. So yang ni harga dia 60. Yang ni berapa yang ni? Yang ni 12 darab. Tiga uh, 3 lah. So you akan dapat berapa? Terus kira. 36. Yang ni je you tak tahu. Sini je. Sini je yang tak tahu. So yang ni. Our. Minus. 24. Tolak je semua tu. Barulah you tahu berapa sini. Darabkan dengan 5. So yang lain-lain tu you tambahlah. 36 tambah 60. Faham? ah ha, ini adalah formula dia. Oops. <laughs> so display rental. Bukan rental rate. Display rate. Rent. <laughs> rental lah terus. Rate tu kadar dia. Kadar dia yang lima, lima ringgit, tiga ringgit, enam puluh. Tu adalah rate. Hmm. Kalau sekarang ni saya strict eh. Saya strict. So saya bagi salah. Yang ni pun salah. So berapa markah you akan dapat? So kita lihat flowchart dia. Flowchart dia pergi turun. Okay flowchart betul. Kita akan bagi setengah markah. Setengah. Satu, satu. True force, true force ada. Uh, true force ada kita bagi untuk overall kita akan bagi setengah juga. Okey satu, dua, tiga. 3.5 tambah 0.5 untuk true force. So dapatlah 4. Empat daripada lapan. Nampak gayanya semua yang tengah-tengah uh, je dapat. Hmm. Ada soalan tak yang tadi? Question number five. Did you have any questions? Sir. Okay. Apa dia? Uh, kalau salah bilangnya tu mana sir? Saya ikut seluruh yang sahaja tu. Tapi yang mula-mula tu saya di darah hours darah natural tu. Sebab saya ingat ke Oh. hmm, hmm, hmm. Flat rate ni? Oh, uh oh. -huh. Situ. Yang ni dia dah bagi flat rate fix ni. So you akan hilang lah markah dekat sini. Dekat sini akan hilang. Faham tak? Uh, you akan hilang dekat markah dekat tu. Dekat rental equal to 16 sepatutnya. So kalau you buat rental hour hour tapi awak tak fikir logik ke? Cuba awak fikir logik. Sejam enam puluh Mahal tu. Uh. Lepas tu makin murah, makin lama simpan. Makin lama simpan, makin lama simpan. Tak tahulah saya sepatutnya biasanya makin lama simpan, makin mahal. Sebab kita nak kosongkan tempat parking untuk untuk orang lain pula parking. Biasanya parking rate ni makin lama makin mahal. Awal-awal tu dia murah. Okay. Logik kehidupannya macam tu sama juga dengan bil elektrik makin tinggi penggunaan makin mahal kadar dia dia letak bila you dah masuk kepada blok jadual penggunaan ketiga charge dia bukan uh, 4% 3% dah dia dah jadi 70% sen. mahal Okay. Uh, sebab dia nak orang uh, kurangkan penggunaan bil elektrik yang ni pun sama dia nak orang kurangkan uh, parking sebab orang lain pun nak parking Uh, kita andaikan parking yang So lah metro parking ke Makin lama makin mahal charge dia Okay Itulah okay kadang-kadang Kita ni kena ada fikir logik juga yang kita Buat ni tapi bagaimanapun Kalau you tulis hour times 16 Memang salah lah sebab Awal-awal dia dah beritahu Fix Okay fix Okay we go to for the Next question I think for the last Questions Did you need a take five? Teruskan, Jason. Okay, sebab takut ada yang dah tidur tu. Huh? Draw the flowchart to solve the following problem. Mr. Kamaru. Okay, dia nak buat flowchart. Uh, Mr. Kamaru want to calculate the percentage of a test score. Percentage. Test score of his student. The test score is 13 30 percent taken from the full score of uh, hundred, right? So the code to help him in the calculate and display the student name. So I'll put the other um, student name. Eh? Make sure the. Then slide now. day two. Ada apa lagi? Persent uh, mak? Okay input dia uh, Saya pun tulis lagi You all tak tulis tak tahulah saya Walaupun dah banyak kali saya buat pseudocode flowchart Saya masih lagi saya tak tinggal IPO dia Paling tidak I dengan uh, input dengan output tetap saya akan tulis Sebab saya pun takut terlupa So soalan minta flowchart eh Awak pergi buat pseudocode Macam mana cerita ni Draw flowchart Dia buat pseudocode hukuman yang akan diberikan dalam uh, peperiksaan saya nak beritahu dia akan bagi kosong. Dia akan pangkah besar. Tak ada kasihan terus. Dia akan bagi kosong. Hati-hati ya. Ustaz. Ya. Ah dekat soalan tu dia cakap right and so good. Walaupun kat atas tu dia cakap 2%. Lah, ya ke? Uh macam -huh. tu like, juga nak du buat dulu ke? Eh, okay, tak apa lah. Hmm, soalan ni ada erata ni. Okay, tak apa. Saya akan terima. Erata lah ni soalan macam ni. Erata ni ada kesilapan soalan lah. Tapi soalan final tak akan berlaku macam ni lah. Tapi tak apa. Yang ni saya tetap akan marking. Cuma saya nak beritahu kalau soalan minta uh, flowchart, you buat pseudocode dia tak akan bagi belah assign. Terus dia pangkah besar, bagi kosong je markah. Hati-hati ya. -hati, eh? Kalau soalan minta pseudo uh, code, you pergi buat flowchart. Sama juga case. Dia akan pangkah besar-besar, dia akan letak kosong. Okay, untuk case soalan ni tak apa. Ni mungkin ada irata dan soalan ni pun dalaman kita je buat. Tak sempat nak check betul-betul agaknya. Okay, uh, kita check dulu. Input dia score. Ada. Okay, bagi betul. If score test less than or equal 100. Okay, betul. Tapi sepatutnya dia ada cerita tak berapa orang student dia? Student dia takkan seorang je. The Kamaru want to calculate the percentage of test score of his student dia dah boleh tahu ano number of student so yang ni automatik dia akan jadi send dino ah channel ni betul tak betul lah saya rasa nya Dia akan masukkan markah uh, selagi pelajar kurang daripada 100. So, kalau dia dia masukkan 100 lebih dia punya repetition tu akan berhenti. So, maksudnya a uh, centenary dia adalah 100 lebih lah. Ha, lebih daripada 100. Kalau 100 tu belum berhenti lagi eh. Sebab ada pelajar dapat 100. So, tak logik lah dia jadi sentinel key 101 ya logik Okay dia akan read test If test less than or equal 100 Sebenarnya betul Betul average test Betul juga Eh average Mana boleh gitu Test Score times 0.3 Yang ni adalah uh mark dia percentage mark ni ini score 30% taken from the 100 to uh, percentage mark so salah lah yang ni mana average awak belajar dekat mana average tu punya formula formula average ni mesti divide Okay mesti dia divide Uh, display average. Hmm. Ah, uh, the test score. Mana dia cakap average ya? Eh? Dia ada cakap average ke? Mr. Kamaru want to calculate the percentage of test score of his student. The test score is 30% Taken from the full score of 100 Write pseudocode to help him in calculating And displaying the student's mark This calculate we continue until the greater Greater than 100 Okay Ini keyword untuk menentukan Dia repeat ke tak So bila dah macam tu saya terpaksa bagi salah lah dan tak ada pun dia kata kena display average. Dia bukan kena display average. Dia sepatutnya uh, display. Display apa? Mark lah eh. Kena display mark. Oh, teruk ni dia ni. So, satu je markah dapat. Kesiannya. Hai. Macam mana boleh jadi macam ni eh. Haa. Uh punya flowchart. Okay, start. Ikan skor. Okay, read score. Uh, markah pelajar tu berapa? And then, kita ada syarat dia. Dia dah beritahu. Maka tu, kalau lebih pada 100, dia akan stop. Ni. Greater than 100 is enter. Until uh, greater than 100. Hmm. Dia dah beritahu dah. So, kalau dia true, So dia akan kira mak equal 0.3 times score. And then dia akan read lagi sekali. Ini untuk dia punya. So ke dia akan kena read. Hmm. Dia akan read Score Pergi ke Atas Alright So apa jadi kalau dia false False dia akan terus End Hmm siap Siapa so, yang akan dapat Maka sini satu Sini satu Sini satu Sini satu dan untuk flowchart, flow dia akan bagi uh, 0.5 uh, True ataupun false 0.5 uh, ha, Gitu Ni apa? Uh, ni betul Tapi salah <laughs> Betul tapi salah Dia sepatutnya anda kena tulis score ya. Ja. Ha gitu. Sebab bukan saja 101. 102. 103 <laughs> 1000 ke ha, Semua itu adalah sentinel value So kena faham Dia punya sentinel value Okay Saya dah pun selesai sehingga soalan 6 Jadi have any question You need to discuss right You need to uh, speak out right now Okay. There. Anything else you uh, we need to discuss? Anything you need to discuss? Ke dah tidur semua senyap lah. Hello. Yes sir. So, I need your response. Bukan saja masuk dengar aja. Tak ada soalan apa, pertanyaan apa. Come on eh. Okay, itu saja. Kalau tak ada apa-apa, saya boleh terus uh, 嗯。Mm. Okey, harapnya you all telah pun mendapat uh, penjelasan dan juga kefahaman uh, terhadap soalan-soalan uh, yang telah saya bincangkan. Hopefully it will be uh, can help you to understand uh, wisely and then you need to do it a more exercise from that question I can sense you, uh, you only have a 50% understanding how to answer the questions. So for current um, performance, you need uh, more exercise drill, and practice and uh, discuss with your friends and uh, find the correct answers. So I pray for you to good luck on your uh, final exam. So we will uh, continue for the next uh, session uh, for tonight. I will be posed for the second trial. So take your time to do your uh, trial. and then we need to discuss so until you have a request from your friend so i will be uh, the same slide today sessions I discuss uh, the question unless you uh, have a request from the student so i can uh, make the class so don't worry so ada saja request untuk buat kelas daripada student saya akan buatlah So kalau tak ada saya diam je lah. So dan uh, malam ni saya akan uh, postkan lagi soalan trial lagi. Ada lagi, ada banyak lagi. So atas rajin dan kehendak kita je. So kalau you all rajin, saya lagi lagi rajin. Uh, so good luck. Itu saja. Terima kasih for watching. Don't forget to subscribe our channel. Thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, sir.